So, akan ada YouTuber, I don't call them financial planner because it's YouTuber je, it's an opinion. Dia akan cakap, semua hutang tu sama je. Tak ada hutang baik, tak ada hutang jahat. Dia bodoh, sebab tu dia cakap macam tu. Hutang ada dua jenis guys. Satu hutang baik, satu hutang jahat. Hutang jahat, setiap bulan kau ambil, kau makin miskin. You become poorer every month. Hutang baik, every debt you take, you make more money. You think a millionaire like me, billionaire like Bill Gates, tak ada debt? Orang bangang je akan cakap they don't have debt. The difference here is that hutang kita orang ni yang berjuta, berpuluh juta, beratus juta, berbilion ni is good debt. Lagi banyak hutang kita ambil, lagi kaya. Sebab apa? Hutang kena bayar betul tak? Tapi income kita dapat lebih tinggi daripada apa yang kita kena bayar. So tu maksud dia. Tiap-tiap bulan bawa duit keluar daripada you punya poket. Good debt puts money inside your pocket every month. Every time you hear someone cakap, hutang tak ada hutang baik, tak ada hutang jahat, semua hutang tu sama, hutang tu semua tak bagus, bodoh. Immediately tak faham.